придет копеек. Прогнись. I can hear the sound of gibbon somewhere. It's forest there. You cannot fish or bomb this area. It's under the enactment and can be fined up to 5,000 ringgit. That's the lock, and it meanders, and then it goes out there into Sungai Pahang. There is Sungai Pahang going towards Pekan. Ni komplek pelancongan Kuala Sungai Cini. Memang cantik result dia. Tapi dia belum buka, dia buat maintenance. Ha, ni dia result dia. Belah sana ada bunyi ungka tengah hari. Sekarang ni dekat Tasik Cini, Kampung Gumum.